وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم شأن الله له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وجعلس. وبه إليه قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا محمد بن المبارك قال حدثنا عطاء بن مسلم الخفافي الحلبي قال حدثنا جعفر بن برقان
عن عطاء بن أبي رباح عن الفضل بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: دخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم في مرضه الذي توفي فيه وعلى رأسه عصابة صفراء، فسلمت عليه فقال: يا فضل. قلت: لبيك يا رسول الله. قال: أشدد بهذه العصابة رأسي. قال: ففعلت، ثم قعد فوضع كفه على منكبي ثم قام فدخل في المسجد. وفي الحديث قصة. بسم الله الرحمن الرحيم. قال عن الفضل bin Abbas, daripada Fadl bin Abbas. Al-Fadl ni sahabat Sayyidina Muhammad, pada hari Arafah dia ialah radifu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada hari Arafah dia radif maknanya, jadi kalau kita naik kenderaan, sahabat Sayyidina Muhammad naik kenderaan seperti unta, seperti kuda dan sebagainya. Jadi sahabat Sayyidina Muhammad ataupun kita kata motor, jadi yang di belakang kita panggil radif, membonceng. Di pada hari Arafah, sahabat Sayyidina Muhammad dia membonceng Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Baik. Pada ketika Nabi kita wafat, sahabat Sayyidina Muhammad dia hadir pada masa Nabi dimandikan. Pada masa Nabi dimandikan, sahabat Sayyidina Muhammad, baik, dia hadir pada masa itu. Qala al-Fadl bin Abbas. Al-Abbas tu ialah bapa saudara Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, sahabat Sayyidina Muhammad. Sementara Al-Fadl itu ialah anak Al-Abbas yang paling tua sekali. Baik. Qala al-Fadl bin Abbas. Al-Fadl bin Abbas, sahabat Sayyidina Muhammad, dia mati terkena penyakit taun. Jadi orang kalau mati dengan sebab taun, matinya adalah mati syahid. Jadi disebut dengan syahid akhirat. Sahabat Sayyidina Muhammad tidak akan, maknanya tidak terkena fitnah kubur. Itu kelebihan orang yang mati taun. Qala dakhaltu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kata Al-Fadl, sahabat Sayyidina Muhammad, saya telah masuk bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi maradi, ketika Nabi kita sakit. Alladzi tuwfiya fihi, sakit ketika mana Nabi kita akan wafat. Jadi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kata Al-Abbas, kata Al-Fadl bin Abbas, pada hari Nabi kita sakit, sakit yang menyebab Nabi kita wafat, sakit yang menyebabkan sakit pada hari-hari terakhir Nabi kita wafat, sallallahu alaihi Muhammad. Qala dakhaltu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, saya masuk bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, Nabi kita sakit sebelum wafat itu ialah selama 13 hari. Qala wa ala ra'sihi isabah, sallallahu alaihi Muhammad, wa ala ra'sihi isabah. Ketika mana sallallahu alaihi Muhammad saya masuk itu, Nabi kita di kepalanya ada isabah. Isabah tu ialah imamah, saban makna dia. Qala isabatun safra, iaitu saban yang berwarna kuning, safra. Jadi kuning di sini sallallahu alaihi Muhammad bukan kuning sungguh, tapi mana kekuningan. Jadi pasal apa yang kekuningan tu? Kekuningan tu sebab serban tu sudah begitu lama. Serban tu sudah begitu lama sampai kekuningan serban Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Qala fasallamtu alaihi. Jadi bila saya masuk, saya mengucapkan salam pada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya Fadlu. Jadi bila Al-Fadl masuk, sallallahu alaihi Muhammad, maka Nabi kita pun bila diberi salam, Nabi kita menjawab, dan Nabi kita memanggil dengan ya Fadlu, wahai Fadl. Qultu labbaika ya Rasulullah. Jadi bila dipanggil dengan namanya, maka disebut dengan labbaika ya Rasulullah. Jadi dalam bahasa Arab, sallallahu alaihi Muhammad menjawab dengan labbaika tu ialah jawapan yang paling lembut sekali, jawapan yang paling beradab dan paling lembut sekali. Jadi anak-anak ni, sallallahu alaihi Muhammad, kalau sallallahu alaihi Muhammad, kalau kita belajar bahasa Arab, jadi kalau barangkali yang panggil kita tu ialah mak kita, ataupun yang panggil kita tu ayah kita, yang panggil kita tu adalah guru kita, jadi kalau nak jawab, jangan jawab na'am. Jawabnya labbaika. Labbaika ya abi, labbaika ya ustaz, labbaika ya maulana. Jadi kalau mak, labbaiki ya ummi. Itu jawapan yang paling lembut sekali, jawapan yang paling tertib sekali, jawapan yang paling halus sekali.
Jadi Rasulullah Sayyidina Muhammad, jadi bila sebut labbaika, maknanya saya perkenankan panggilanmu wahai Rasulullah. Maknanya bila perkenan ni, bila dipanggil Rasulullah Sayyidina Muhammad, bila dipanggil maknanya kita tu terima dengan senang hati sekali. Baik, bila dipanggil kita menerima panggilan tu dengan rela hati, dengan keredaan kita sendiri. Rasulullah Sayyidina Muhammad itu maknanya labbaika. Ataupun dalam bahasa Arab, makna labbaika tu ujibuka ijabatan ba'da ijabatin. Maknanya saya tak jemu untuk menerima panggilanmu. Panggillah berapa kali pun saya akan jawab. Begitulah yang dikatakan Rasulullah Sayyidina Muhammad terhadap Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Qala labbaika ya Rasulullah, labbaika ya Rasulullah. Jadi bila mana kita Rasulullah Sayyidina Muhammad, bila kita kenakan fardu haji ataupun umrah, maka kita mengucapkan jawapan yang sama kepada Tuhan. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak, labbaik Allahumma labbaik, ya Tuhan. Jadi maknanya samalah ucapannya. Panggilan Tuhan tu kita menjawab, panggilan Tuhan tu kita menjawab. Jadi kalau macam tu Rasulullah Sayyidina Muhammad, panggilan Tuhan ni setiap masa Tuhan panggil kita. Sehari semalam 5 waktu. Jangan rasa jemu, jangan pernah rasa cemu, rasa malas untuk menjawab semua panggilan-panggilan Tuhan. Baik. Qala ya fadlu qultu labbaik ya Rasulullah. Jadi bila dia jawab, bila dia menjawab labbaik ya Rasulullah, Nabi pun berkata, ushdud bihadhil isabati ra'si. Ushdud maknanya tolong ikatkan. Ushdud bihadhil isabati ra'si. Jadi Rasulullah Sayyidina Muhammad, maknanya Rasulullah Sayyidina Muhammad tolong ikatkan dengan kemas baik saban di kepala saya ini, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Jadi pada hari itu, dalam tempoh 13 hari itu Nabi kita sakit, Rasulullah Sayyidina Muhammad, dan Nabi waktu mana Nabi kita keluar, Nabi kita tu diikat dengan isabah kepalanya Rasulullah Sayyidina Muhammad. Pasal apa? Sebab Nabi kita teruk sangat. Dalam tempoh 13 hari Nabi kita wafat, Rasulullah Sayyidina Muhammad, Nabi kita teruk sangat. Teruknya itu Rasulullah Sayyidina Muhammad sampai ketika Nabi suruh mengikatkan serban itu dengan ikatan yang kuat sekali. Pasal Nabi sakit kepala sangat. Jadi dengan Rasulullah Sayyidina Muhammad, dengan ikatan yang macam tu rupa Rasulullah Sayyidina Muhammad, maka akan menyebabkan mana kesakitan yang dialami Nabi itu akan terasa kurang sikit. Jadi subhanallah, Rasulullah Sayyidina Muhammad qala ushdud bihadhil isabati ra'si. Rasulullah Sayyidina Muhammad terikatkan dengan serban ini akan kepala saya. Qala fafa'altu Rasulullah Sayyidina Muhammad, maka saya pun melakukan. Qala thumma qa'ada. Lepas dia mengikat kepala Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dengan ikatan di kepalanya, thumma qa'ada Rasulullah Sayyidina Muhammad, kemudian Nabi kita duduk. Thumma qa'ada, kemudian Nabi kita duduk. Wa fawadha'a kaffahu ala minkabi Rasulullah Sayyidina Muhammad, dan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam meletakkan kaf. Apa kaf? Tapak tangan Rasulullah Sayyidina Muhammad ala minkabi, di atas bahu saya. Baik, Rasulullah Sayyidina Muhammad. Maknanya apa ni? Ini mungkin ketika Nabi kita nak bangun. Jadi bila Nabi kita sudah sangat lemah, Rasulullah Sayyidina Muhammad, bila Nabi kita nak bangun, Nabi kita meletakkan kafnya, kedua tangan kaf ni Rasulullah Sayyidina Muhammad, kaf ni di bau Abbas. Jadi dengan Nabi kita nak naik tu, Nabi kita pegang dengan berpaut di bau al-fadl. Baik, Rasulullah Sayyidina Muhammad. Baik. Qala fa wada'a kaffahu ala minkabi thumma qama. Kemudian Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bangun, fa dakhala fil masjidi, dan Nabi kita masuk dalam masjid. Wa fil hadis qissah. Baik. Jadi subhanallah, Rasulullah Sayyidina Muhammad, dalam hadis yang kita baca ni, hadis yang berkenaan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam pada saat-saat akhir Nabi kita akan wafat.
Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dalam tempoh 13 hari Nabi kita sakit. Hari semakin hari, hari demi hari semakin teruk. Tapi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dalam tempoh 13 hari itu, Rasulullah Sayyidina Muhammad, Nabi kita tidak pernah meninggalkan sembahyang berjamaah di masjid bersama dengan para sahabatnya. Baik Rasulullah Sayyidina Muhammad. Sehinggalah pada saat-saat yang paling kritikal, Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar ke masjid dengan dipapah oleh para sahabatnya. Jadi kalau kita boleh faham, dipapah tu tangan di sebelah tangan orang sebelah sini, tangan di sebelah orang sebelah sini, dan kaki Nabi itu sudah tak bergerak lagi. Jadi diheret saja. Bayangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam pada saat akan wafat pun tidak meninggalkan sembahyang berjamaah. Baik. Sehinggalah Rasulullah SAW pada hari-hari akhir, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dilahirkan pada 12 Rabiul Awal dan wafat pun pada 12 Rabiul Awal juga. Jadi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam wafat Sayyidina Muhammad pada ketika matahari tengah duk naik. Dia panggil pada ketika matahari tengah duk naik itu, dia panggil Rasulullah SAW waktu duha. Waktu duha. Baik, jadi pada ketika itulah Rasulullah SAW Nabi kita diwafatkan. Cuma subuh yang terakhir itu Nabi sudah tidak lagi dapat ke masjid. Jadi pada ketika itu Rasulullah SAW, para sahabat sudah pun sedih. Sebabnya Nabi sudah teruk sangat. Jadi semua sudah menyangka hari Nabi kita akan wafat. Jadi sehinggalah Rasulullah SAW, Nabi SAW menyuruh Aisyah radhiyallahu anha memberitahu kepada ayahnya Abu Bakar untuk mengimami sembahyang subuh pada hari itu. Sehinggalah Rasulullah SAW pada saat itu, pada saat Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha menyuruh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu untuk menjadi imam. Jadi ringkas ceritanya, Rasulullah SAW, Abu Bakar pun menjadi imam. Jadi subhanallah, Rasulullah SAW pada ketika Abu Bakar menjadi imam, pada saat orang menghadap ke arah kiblat, Rasulullah SAW dapat kita bayangkan pada saat Nabi kita menghadap ke arah kiblat, pada semua sahabat sudah pun menghadap ke arah kiblat untuk sembahyang. Rasulullah SAW, jadi pada ketika itu yang dilihat oleh Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu, Rasulullah SAW, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam memperlihatkan ataupun menjenguk wajahnya daripada biliknya, daripada tingkap, melihat para sahabat yang akan sembahyang. Jadi pada ketika itu Rasulullah Muhammad kata Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu, kami tak boleh cerita perasaan kami. Tak boleh cerita perasaan kami. Kalau kita ada pun, maka kita pun sama, tak boleh menahan perasaan kita. Subhanallah. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ketika mana Nabi kita sallallahu alaihi wasallam memperlihatkan wajahnya pada ketika itu daripada tingkap rumah Sayyidina Aisyah radhiyallahu taala anha, Sayyidina Muhammad. Pada ketika itu kata Anas bin Malik radhiyallahu taala, eloknya muka Rasulullah. Putih dan melihat itu seperti kapas wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam pada saat Nabi kita akan wafat. Jadi pada ketika itu Rasulullah Sayyidina Muhammad, sehinggalah saat-saat akhir Sayyidina Muhammad yang diceritakan. Nabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Muhammad pada saat akhirnya bagi itu, pada ketika semua orang di kalangan keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan yang begitu kritikal, saat nak melepaskan Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi, tiba-tiba datang memberi salam satu orang lelaki. Orang ni bila dia beri salam Sayyidina Muhammad, jadi salam didengar oleh Sayyidina Fatimah, oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan semua yang duduk dalam rumah. Jadi pada ketika itu Sayyidina Muhammad, Sayyidina Fatimah terus ke pintu dan tengok satu orang beri salam, satu orang tua. Jadi kata Fatimah, minta maaf, kami hari ini sibuk dengan keadaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Minta maaf kepada Sayyidina Fatimah. Tak boleh nak uruskan untuk kamu bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi pada ketika itu masalah Sayyidina Muhammad, Nabi kita dengar. Maka Nabi kata, Fatimah, masalah Sayyidina Muhammad, Fatimah, masalah Sayyidina Muhammad, siapa yang datang? Jadi kata Sayyidina Fatimah radhiyallahu anha, satu orang tua. Nabi kata, hak tu kena bagi masuk. Kamu tahu siapa yang datang tu Fatimah? Tak tahu, wahai Rasulullah. Itulah Israel, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sudah sampai masa.
Jadi bila masuk Israel, yang dibicarakan Israel dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah perkara ini. Wahai Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, aku datang daripada Tuhan. Rabbul Jalil, Allah sallallahu alaihi Muhammad memberi kepadamu dua pilihan. Yang pertama, sallallahu alaihi Muhammad, sama ada kamu hendak hidup lagi atas muka dunia, kamu akan diizinkan untuk hidup lagi. Ataupun kamu buat pilihan untuk kembali kepada Allah pada hari ini. Pada ketika itu, sallallahu alaihi Muhammad, maka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi Muhammad memberi jawapan, hari ini hari pertemuan di antara kekasih dan kekasih. Jadi pada ketika itu Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak lagi mau untuk hidup atas muka dunia. Saatnya lah saat bertemu dengan Tuhan pada hari itu. Baik, jadi Israel pun naik mempersembah kepada Tuhan. Muhammad memilih untuk hari ini hari bertemu denganmu. Jadi pada ketika itu Sallallahu alaihi wasallam Muhammad, baik, maka para malaikat pun turun daripada rumah Nabi sampai ke arah Tuhan. Pembalasan malaikat yang panjang sekali, subhanallah. Untuk apa? Untuk menyambut ruhnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ruh yang sangat mulia. Subhanallah. Jadi pada ketika itu Sallallahu alaihi wasallam Muhammad, maka beratuklah pembalasan malaikat. Cumanya Nabi sallallahu alaihi wasallam itu Sallallahu alaihi wasallam Muhammad ternanti-nanti seseorang yang ditunggu-tunggu oleh Nabi itu, siapa dia? Gurunya Jibril alaihissalam. Semua malaikat ada dah, yang masih belum ada hanyalah Jibril seorang saja lagi. Sehinggalah datang Jibril alaihissalam Sallallahu alaihi wasallam Muhammad yang agak kelewatan. Maka Nabi bertanya, di mana kamu wahai Jibril? Masa berangkat sudah pun hampir. Jadi kata Jibril alaihissalam Sallallahu alaihi wasallam, wahai Rasulullah, wahai Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Muhammad, aku ni yang lewat sebabnya kerja aku ialah mengurus pembarisan malaikat. Mengurus para pembarisan malaikat Sallallahu alaihi wasallam Muhammad yang akan menyambut perjalanan ruhmu. Baik, maka Nabi kita rela dan terima jawapan Jibril alaihissalam. Baik. Jadi pada ketika itu, sebab apa? Sebab Nabi dan tertunggu-tunggu Jibril. Sebab Israel sudah pun bersedia. Jibril sudah pun bersedia untuk menjalankan tugasnya. Yang masih belum hadir ialah malaikat Jibril alaihissalam Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Jadi pada ketika itu subhanallah Sallallahu alaihi wasallam Muhammad, pada saat Nabi sallallahu alaihi wasallam Sallallahu alaihi wasallam Muhammad pada ketika itu, baik, bila Jibril sudah sampai, maka malaikat Israel meminta izin, bolehkah wahai Rasulullah diperjalankan tugas dan urusan? Dipersilakan. Maka Israel pun mula menjalankan tugas, mencabut nyawa, iaitu menarik roh daripada kaki tuan-tuan. Jadi pada ketika itu masalah maka berlakulah yang dikatakan tugasan Jibril alaihissalam Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Maka pada ketika itu, bila ruh dicabut, ditarik Sallallahu alaihi wasallam Muhammad, yang Nabi sallallahu alaihi wasallam Sallallahu alaihi wasallam Muhammad, Nabi hanya melihat muka gurunya sahaja, Jibril alaihissalam. Tidak beralih ke arah mana-mana. Yang dilihat hanya wajah Jibril saja. Jadi subhanallah, begitulah yang dikatakan di antara guru dan murid sebegitu rupa yang Nabi kita ajak macam mana sepatutnya kita dengan guru kita, subhanallah. Jadi Allah SWT, jadi ustaz jangan lupa, guru jangan lupa. Jadi guru kita ni, bila kata para ulama kita ni, para guru kita, kita perlu pada mereka dari dunia sampai akhirat esok. Sampai di hadapan Tuhan pun orang akan perlu pada guru. Tang mana? Waktu Tuhan kata, siapa nak minta, minta. Ketika tu orang tak reti nak minta. Sehinggalah setiap orang yang ada guru akan bergalih pada gurunya. Apa nak minta ustaz? Apa nak minta syekh? Maka gurunya akan memberi cadangan. Minta hak ni, minta hak ni, minta hak ni. Sampai pada hari jumpa Tuhan pun orang perlu pada guru lagi, subhanallah. Jadi pada ketika itu Sallallahu alaihi wasallam Muhammad, bila saat sampai nyawa tu di kerongkongan Sallallahu alaihi wasallam, pada ketika itu Sallallahu alaihi wasallam Muhammad, maka yang Nabi tengok Jibril tu, tiba-tiba Jibril memalingkan wajahnya. Baik. Bila dipalingkan wajah tu, Nabi kata, hai Jibril, mengapa engkau memalingkan wajahmu daripada aku? Apakah engkau membenciku?
Kata Jibril alaihi salam, wahai Muhammad, siapakah yang tergama untuk melihat kerut wajah kekasih Tuhan, bila mana akan dicabut pada saat dicabut roh. Maknanya waktu kerut tu Nabi akan kerut wajahnya, kesakitan sakratul maut. Sallallahu alaihi Muhammad, Jibril tahu dah tentu sakit. Dia tak mampu untuk melihat wajah Nabi pada ketika itu. Jadi sallallahu alaihi Muhammad, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menyebut dalam hadisnya. Jadi Sayyidina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha menyebut dalam kata-katanya, mulia aku ni, untung aku ni sallallahu alaihi Muhammad. Kerana apa? Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam itu wafat berada kepalanya di antara dadaku dan tengkukku. Itu kemuliaan aku, katanya. Bangga makna dengan pilihan Tuhan. Nabi mati dalam pangkuannya. Nabi wafat dalam pangkuan. Jadi subhanallah, sallallahu alaihi Muhammad, itu yang cerita dalam cerita yang dilihat oleh orang sallallahu alaihi Muhammad. Jadi pada ketika itu apa? Iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam pada akhir sekali, Nabi sallallahu alaihi wasallam kalimat akhir sekali Nabi sebut dengan mengangkat tangannya, ya rafiqal a'la, ya rafiqal a'la, wahai teman daerah tinggi. Mana Tuhan makna dia, ya rafiqal a'la, mana nak pilih tuan-tuan. Ketika itu Nabi jatuh tangannya, maknanya berarti apa? Nabi sudah pun wafat. Bayangkan ketika itu menangis orang di kalangan dikatakan Ahlul Bait, dengan para sahabat menangis ke semua. Subhanallah. Jadi dengan kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kata manusia yang hadir pada hari kata orang-orang Madinah yang menghadiri ataupun ada pasal Nabi kita wafat itu, Rasulullah sallallahu Muhammad, tidak ada hari yang paling sedih, melainkan inilah hari yang paling sedih sekali. Kalau hari itu kami pernah menerima Nabi SAW dengan penuh seronok sekali. Kami tidak pernah menjangka bahawa kami akan menerima kesedihan yang sebegini pada hari ini. Bila mana? Hari itu seronok sekali ketika sambut Nabi di Saniyatul Wada' dengan menyebutnya Rasulullah Sayyidina Muhammad, tala'al badru alaina min Saniyatul Wada'. Ketika itu seronok sekali. Jadi pada hari Nabi wafat itulah hari yang paling menyedihkan sekali. Baik. Qala thumma qama fa dakhala fil masjidin sallallahu alaihi Muhammad. Jadi itulah yang disebut dengan wafil hadis qissah. Baik, sambung hadis. Qala babun ma jaa fi sifati akli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bab berkenaan dengan sifat makan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وبه إليه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن سفيان عن سعد بن إبراهيم عن ابن لكعب بن مالك عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يلعق أصابعه ثلاثا. طيب قال عن ابن لكعب بن مالك. Kalau kita pernah baca dalam satu cerita sahabat Sayyidina Muhammad dalam perang Tabuk, sahabat Sayyidina Muhammad, perang yang berlaku di antara tentera Islam dan tentera Rom. Perjalanan jauh sahabat Sayyidina Muhammad yang memerlukan persiapan yang sangat banyak. Baik. Jadi maka diperuntukkanlah sahabat Sayyidina Muhammad siapa yang boleh buat keluar duit untuk membeli, sebab kalau perang di sekitar Mekah, Madinah itu dekat. Di perang tu jauh, peperangan tu di sempadan Saudi dengan Jordan. Sahabat Sayyidina Muhammad jauh. Jadi bila jauh nak kena ada kenderaan untuk pergi ke sana. Baik. Jadi sahabat Sayyidina Muhammad, maka orang pun mempersiapkan persiapan untuk perjalanan yang sangat jauh. Baik. Jadi pada ketika itu sahabat Sayyidina Muhammad, pada ketika itu ujiannya iaitu pokok-pokok kurma baru nak boleh ambil dah. Jadi ketika itu satu ujian, di mana bila panggilan jihad sampai, jadi kita tu nak utamakan dunia ataupun panggilan Tuhan. Sallallahu alaihi Muhammad. Kalau ibaratnya orang buat pedang, mesin tadi sampai dah. Nak ambil dah tu, ambil dah. Kalau tak ambil rosak padi tu. Jadi ujian Tuhan main macam tu. Jadi bila ujian Tuhan macam tu rupa, di para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, mereka faham panggilan jihad, mereka meninggalkan dunia, mereka pergi kepada Tuhan.
Cumanya 3 orang sahabat Nabi, termasuk Ka'ab bin Malik radhiyallahu taala anhu, sallallahu alaihi wasallam. Cerita Ka'ab. Ka'ab ni cerita dia ni bukan orang tak baik, dia sahabat yang baik, sahabat yang soleh, sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Cumanya waktu orang pegat keluar, dia main rasa dia rasa macam malas nak pergi. Macam contoh, pernah rasa macam tu tak? Hari kita rajin ngaji, tapi hari tu rasa rasa malas sangat ni. Pernah rasa tu? Macam tu lah yang dirasa oleh Ka'ab bin Malik radhiyallahu taala anhu. Akhirnya masalah Sayyidina Muhammad, dia pun sudah buat persiapan untuk berjalan. Dia rasa malas. Rasa malas ni akhirnya menyebabkan orang dah pun bergerak. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dengar orang takbir jalanan, orang dah lepas dah. Jadi ketika tu dia rasa pasal pala aku malas sangat ni. Ada mai nak pi tak pi. Jadi pada ketika tu masalah Sayyidina Muhammad, sehinggalah pada ketika tu dia keluar daripada rumah, tengok orang yang tak pi ni ialah munafikin semua. Mana orang yang ada masalah dengan Rasulullah tak pi. Kemudian adalah orang tua-tua, orang kuat semua pi, orang sihat semua pi. Bila masuk dalam rumah dia kata, nak pi boleh pi lagi ni. Tapi waktu tu tergagak, kalau aku pi ni, kalau aku ligan dan lagi ni. Akhirnya dia kata, bila mat tu tak apa kot, akhirnya tak pi, jalan. Orang pi, tinggal tu bukan solok sangat pun. Kalau aku pi pun tak apa. Nak bin Malik. Akhirnya masalah Sayyidina Ahmad, ceritanya bila Nabi dah pi, bila berhenti tengah jalan, salah seorang sahabat ni, kalau mengaji hadis dari Rasulullah, hafal hadis tu. Jadi bila sampai tengah jalan, masalah Sayyidina Muhammad, depan ni hafal dah hadis tu, anak kita ni, hadis panjang bab Ka'ab bin Malik tu. Ustaz yang tak hafalnya. Ustaz ngaji kat depan pula esok. Jadi masalah Sayyidina Muhammad, bila sampai tengah jalan, seorang sahabat tu kata Rasulullah, bukan Nabi tanya, mana Ka'ab? Nabi teringat kat Ka'ab bin Malik. Jadi bila Nabi tanya macam tu, rupa ingatlah sahabat yang tanya tu nama apa? Jadi sahabat tu memberi komen hak Nabi tanya tu, mana Ka'ab? Sahabat tu kata mana komen tu komen itu tak elok pada Ka'ab. Faham tak? Apa nama sahabat tu? Ada? Sahabat daripada Bani Salamah. Baik. Jadi sahabat tu, masalah Sayyidina barakallahu fiik. Jadi sahabat tu subhanallah, dia komen. Komen tu maknanya seolah-olah memberi komentar kata Ka'ab ni orang bukan orang tak baik. Tapi Nabi kita tak beri jawapan. Tak beri jawapan. Jadi masalah Sayyidina Muhammad, bila Nabi kita pi, bayangkan Ka'ab ni di hati Rasulullah. Bila orang yang soleh, orang yang baik di hati guru misalnya, bila tak main rasa macam mana? Tak ada rasa macam mana? Mana dia tak ada ni. Salah seorang saya teringat waktu mana salah seorang daripada kawan kami, tak mahu sebut nama, guru murid yang paling disayang oleh Syekh Nuruddin. Kami ni bukan murid yang kanan, jadi dia murid yang kanan sekali, orang Johor. Bila sampai di Johor, Syekh ni pertama kali sampai di Johor, yang pertama kali cari murid dia tu tak ada. Apa rasa contohnya? Jadi begitu. Jadi al-masalah Sayyidina Muhammad, itulah dia rasa. Baik. Bila Nabi kita, jadi Ka'ab ni bila tempoh dalam tempoh tu bahasa tak kenal, tak kenal. Silap ni, tak pi ni. Apa berasa bersalah. Rasa tak seronoklah hidup. Jadi akhirnya dengar cerita dah Nabi nak balik lah. Selepas berapa lama nak balik dah. Nak balik tu dia main rasa, macam mana ni datang Rasulullah ni. Jadi dia fikir apa waktu tu gagak? Nak beri jawapan kalau Nabi tanya, Ka'ab kenapa tak pi? Jadi ketika tu dia duduk jalan. Tengok macam mana kat Rasulullah ni. Baik. Jadi
Pada ketika Nabi sampai, semua orang tak pi tu, termasuk munafikin, semua pakai jumpa Rasulullah, beratok semua. Rasulullah, saya tak boleh pi sebab saya ni, sebab saya ni, sebab saya ni. Semua beri alasan. Nabi kata, barakallahu fikum. Baik. Jadi orang lain pula jumpa Rasulullah, saya sekian-sekian tak boleh pi, hak ni. Semua beri jawapan sekian. Agak-agak batok halin. Agak-agak apa dalam kepala otak dia. Nak beri jawapan macam mana ni? Dipikir untuk bohong Rasulullah. Untuk bagi jawapan yang tak sepatutnya. Tapi dia kata, tak boleh. Nabi tak boleh bohong. Aku tak bohong Rasulullah. Apa pun ku terima. Jadi pada ketika itu, Rasulullah Sayyidina Muhammad, bila sampai tang memberi jawapan, jadi dia pun, Rasulullah Sayyidina Muhammad, memberi komentar yang sama. Rasulullah, saya tadi terlintas, saya nak bohong Rasulullah. Tapi saya tak beri jawapan macam tu. Jadi tuan-tuan, jadi katanya, jawapan saya macam tu lah. Saya bukan ada uzur apa-apa pun. Jadi ketika itu Rasulullah Sayyidina Muhammad, turunlah perintah Allah memulau 3 orang. Siapa dia? Ka'ab bin Malik, Hilal bin Umayyah, Murarah bin Rabi'. Ini 3 orang. Jadi Rasulullah Sayyidina Muhammad, 3 orang ni dipulau oleh Rasulullah. Bahkan Nabi menggalakkan semua para sahabat memulau ketiga-tiga orang ni. Mereka menangis 50 hari. 50 hari. Jadi keluar bagi salam, Assalamualaikum. Allah tak erti. Jumpa je lah, Assalamualaikum. Allah tak erti. Jadi di market jumpa semua, Assalamualaikum. Semua ikut Rasulullah. Pulau. Dunia yang Allah jadi sempit. Menangis 50 hari. Sampailah Ka'ab bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, Rasulullah Sayyidina Muhammad. Jadi dia fikir macam manalah aku nak jumpa, aku nak ambil hati Rasulullah balik ni. Antaranya, satu hari dia masuk masjid. Masuknya Nabi dalam masjid. Jadi Nabi dalam masjid. Jadi Nabi duduk dalam masjid. Nabi duduk macam mana wallah, tapi Nabi dalam masjid. Jadi bila Rasulullah Sayyidina, jadi bila Nabi masuk masjid, dia payah di belakang. Maka Rasulullah, kebetulan tu bila dia masuk tu, Nabi kita balik. Tengok. Jadi dia pun senyum Rasulullah, tak ada balasan. Tak ada balasan senyuman pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi pada ketika tu, tengah sembahyang tu, bayangkan macam mana perasaan kau. Allah. Tak tahulah. Kalau dibuat oleh Rasulullah habislah macam mana ni. Tuan-tuan. Tengah sembahyang tu, dia tengok Rasulullah. Agak-agak Nabi tengok dia. Jadi sampailah tak ada respon dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi tu cerita tentang Ka'ab bin Malik. Dalam tempoh 50 hari di pulau oleh Nabi dan juga para sahabat. Baik. Jadi anak dia ni hadis ni daripada Ani bin Ka'ab bin Malik. Sehinggalah dia dilepaskan oleh Allah Subhanahu wa taala, Sayyidina Muhammad. Jadi bila dia seronok ni, maknanya pada saat Tuhan lepas itulah, maka mengambil pelajaran bahwasanya dalam peperangan, dalam jihad, dalam mematuhi perintah Allah, perintah Rasulullah, jadi makna tidak boleh berbelah bagi. Tinggalkan semua kepentingan diri, yang ada hanyalah satu je, kepentingan agama. Qala an abihi an nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi siapa Ka'ab bin Malik ni? Ka'ab bin Malik ni dia penyair. Dia penyair. Penyair Nabi ada 3 orang. Penyair Nabi, pengqasidah Rasulullah ada 3 orang. Kepala qasidah Rasulullah 3 orang. Yang pertama Ka'ab bin Malik. Yang kedua Hasan bin Thabit. Yang ketiga Abdullah bin Rawahah. 3 orang. Ka'ab bin Malik, Rasulullah Sayyidina Muhammad, Hasan bin Thabit. Yang ketiganya lah Abdullah bin Rawahah. Jadi Rasulullah Sayyidina Muhammad, cerita dia ni. Jadi Ka'ab bin Malik, Rasulullah Sayyidina Muhammad, waktu mana dia sebelum mana dia Islam, dia pernah dihalalkan darah oleh Rasulullah. Sebelum dia Islam, pernah dihalalkan darah oleh Rasulullah. Pasal apa? Sebab Rasulullah selalu mencaci maki Islam dengan syairnya. Maknanya, kalau hampa jumpa Ka'ab, hampa bunuh, kata Rasulullah. Tapi Tuhan pilih Ka'ab jadi Islam.
Baik. Jadi masalah Sayyidina Muhammad qala, jadi kata Ka'ab, kata anak Ka'ab an abihi, daripada Ka'ab bin Malik radhiyallahu taala anhu, ada Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yal'aqu asabi'u thalathan. Bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yal'aqu, bila masuk kana fi'il madhi naqis, lepas tu ada fi'il mudhari', maknanya sentiasa. Qala anna Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sahada Sayyidina Muhammad kana yal'aqu asabi'ahu thalathan. Nabi sallallahu alaihi wasallam selalu menjilat jarinya 3 kali. Selalu menjilat jarinya ketika makan 3 kali. Taib, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Taib. Bila kita makan, menjilat jari itu sunnah muakkadah, sunnah yang sangat dituntut oleh agama. Taib, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jadi kalau macam tu, sepatutnya setiap orang tu jangan meninggalkan sama sekali. Bila mana dia makan, dia meninggalkan menjilat jari. No? Ada iklan kan sehingga menjilat jari. Itu sebab sedap. Dia bukan sebab sedap, bukan mesti sedap. Mana makan sedap maka, makan tak sedap maka. Jadi menjilat jari itu sunnah muakkadah, sunnah yang sangat-sangat dituntut. Salah senaman. Taib. Sama ada kita menjilat jari kita sendiri, salah Sayyidina Muhammad, ataupun kalau kita tu barangkali masalah Sayyidina Muhammad, contoh kita kata anak kita misalnya, anak kita tu tak reti lagi, maknanya nak jilat jari, kita sendiri menjilat salah Sayyidina Muhammad nasi-nasi yang ada di tangan dia tu, maknanya itu diajar oleh agama. Ataupun maknanya, ataupun kita sendiri masalah Sayyidina Muhammad, kita sendiri sebagai anak tengok ayah kita kan, ayah tu dia penuh tari dia, mai ayah dari ayah boleh? Boleh, tak ada masalah. Salah Sayyidina Muhammad. Subhanallah. Baik. Jadi untuk siapa yang tak merasa, orang panggil apa? Lan. Okey, boleh maknanya menjilat jari. Pasal apa? Sebab masalah Sayyidina Muhammad, bahkan su'rul mu'min syifa, bekas orang beriman itu adalah penyembuh ataupun dia panggil syifa. Salah Sayyidina Muhammad. Baik. Maka demikian juga pada para murid. Para murid masalah Sayyidina Muhammad yang tidak merasa uzur untuk menjilat dari para gurunya pun dibenarkan oleh agama masalah Sayyidina Muhammad. Taib. Qala, taib. Jadi kalau tengok tuan, kalau kita kata nak jilat jari tok guru ke syekh mana ke, kita kata saya tuan, saya bukan apa, saya berasa siapa saya berasa kecil. Tapi tuan-tuan, subhanallah, kita boleh mengambil keberkatan daripada pinggan dan bekas-bekas apa? Salah Sayyidina Muhammad. Taib. Jadi bila mereka makan, saya tengok di kedai guru kami, kalau makan tak habis. Sedangkan Nabi tu, Nabi suruh makan habis. Para ulama makan tak habis. Pasal apa? Untuk meninggalkan keberkatan untuk para murid. Tapi murid tak reti. Kata para murid, "Loh, tok guru makan tak habis." Dia ajak macam lain, dia buat macam lain. Anak murid tak reti tu. Jadi kita tengok guru di kalangan para guru, khusus yang paling dekat saya tengok ialah Syekh Muhammad Ibrahim Al-Kattani, muhaddis yang paling tinggal dunia ni pun makan tak habis. Untuk apa? Untuk meninggalkan, sebab untuk meninggalkan keberkatan yang mereka dapat tu untuk orang-orang yang pandai menilai apa yang ada dalam pinggan yang dimakan oleh mereka. Kita qasidah insya-Allah. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وذرياته صلى الله وسلم عليه. النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركات كل من صلى عليه وينال البركات كل من
من صلى عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركات كل من صلى عليه وينال البركات كل من صلى عليه النبي يا حاضرين اعلموا علم اليقين النبي يا حاضرين اعلموا علم اليقين إن رب العالمين أفرض الصلاة عليه نبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركات كل من صلى عليه وينال البركات كل من صلى عليه النبي من حضر النبي خير البشر النبي من حضر النبي خير البشر من دنا له القمر ونزل سلم عليه بيصلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركات كل من صلى عليه وينال البركات كل من صلى عليه النبي ذاك العروس ذكره يحيي النفوس النبي ذاك العروس ذكره يحيي النفوس النصارى والمجوس أسلموا على يديه بيصلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركات كل من صلى عليه وينال البركات كل من صلى عليه الحسن ثم الحسين للنبي قرة العين الحسن ثم الحسين للنبي قرة العين نورهم كالكوكبين جدهم صلوا عليه بيصلوا عليه صلوات الله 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 وينال البركة كل من صلى عليه وينال البركة كل من صلى عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه الله الله وينال البركات كل من صلى عليه وينال البركات كل من صلى عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وذرياته صلى الله وسلم عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه ونال barakah kullu man shalla alaih. Selawatlah ke atas Nabi, selawat Allah ke atasnya, dan akan mencapai keberkatan siapa saja yang berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An-nabi hadirin, nabi wahai semua yang hadir, i'lamu ilmal yaqin, ketahuilah dengan penuh dengan ilmu yang penuh dengan pengetahuan yang penuh yakin. Ana rabbal alamin,
afdhalus salata alaik, bahwa Tuhan sekalian alam itu mewajibkan kita semua berselawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. An-nabi ya man hadar, nabi wahai orang yang hadir. An-nabi man hadar, nabi adalah nabi yang siapa saja yang hadir. An-nabi khairul bashar, nabi itu ialah sebaik-baik manusia. Jadi tuan-tuan, sebab itu kata ulama, nabi ni yang dikatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang dikatakan nabi ni an-nabi basharul la kal bashar. Nabi kita manusia tapi bukan seperti manusia. Tapi nabi kita ialah yaqutun bainal hajar, permata di antara celah-celahan batu. Jadi macam mana tu? Nabi kita sallallahu alaihi wasallam wajahnya bercahaya, wajahnya seperti bulan. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dirinya, tubuhnya, kulitnya, dagingnya wangi seperti kasturi. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Ludahan Nabi itu sallallahu alaihi wasallam Muhammad disambut oleh para sahabat dan sapu ke muka-muka mereka. Maka demikian juga yang kata Ibnu Umar radhiyallahu ta'ala anhu, dia punya sifatnya, perangainya selalu berada di tempat member Nabi kita naik. Jadi tujuannya apa? Untuk menyapu tempat yang dipijak oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sapu kemudian badannya. Begitulah. Jadi sallallahu alaihi wasallam Muhammad, dah tengok rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rambut Nabi itu dibuat daripada tumbuhan syurga. Jadi samakah Nabi macam kita? Tak sama. Baik. Bahkan banyak riwayat yang menyebut ada sahabat yang pernah minum darah Rasulullah, ada sahabat yang pernah minum kencing Rasulullah. Nabi itu manusia tapi bukan seperti manusia. Man dan lahul qamar, Nabi yang menghampiri kepadanya oleh bulan. Wa nazal salam alaih, yang turun mengucapkan salam pada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Baik. Qala an-nabi dzakal arus, nabilah yang kita raikan, zikruhu yuhyin nufus, dengan ingat-ingat Nabi itu akan menghidupkan jiwa kita. An-nasara wal majus. Jadi kalau tuan-tuan, jiwa-jiwa ni nak bagi hidup, selawat. Jiwa tak akan mati dengan sebab selawat. Sebanyak-banyaknya. Ni lagi berapa hari? Hari ni hari Isnin, Selasa, Rabu, 2 hari je lagi. Jadi kalau hari yang paling mulia hari Jumaat. Malam yang paling mulia dalam mazhab Syafi'i ialah malam kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mana malam yang paling baik ialah malam Khamis ini. Lepas tu barulah malam Jumaat, lepas tu lah malam Lailatul Qadar, lepas tu malam Jumaat. Jadi maknanya jangan lepas peluang malam 12 Rabiul Awal ni, malam yang berselawat sebanyak-banyaknya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan salah seorang sahabat saya yang Tuhan bagi dekat dia, dengan dia mengusahakan selawat di seminggu ni banyak selawat, hati dekat dengan Rasulullah. Pada hari Maulud tahun lepas, pada hari itu, pada malam itu bermimpi jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan insya-Allah. Qala an-nasara wal majus aslamu ala yadai. Orang Nasrani, orang Majusi, Islam di tangannya. Al-Hasan sumal Husain lin Nabi qurratul ain. Al-Hasan wa Husain ni ialah cucu Rasulullah. Sayyidina Hasan radhiyallahu taala anhu, sallallahu alaihi wasallam Muhammad serupa dengan Nabi daripada atas sampai pusat. Sayyidina Husain serupa dengan Nabi daripada pusat ke bawah. Baik. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sangat tak tahan hati dengan Al-Hasan wal Husain. Tengah duk berceramah berkhutbah ni, tengok Hasan wal Husain tinggal mengajak, pergi peluk Hasan wal Husain. Macam mana kita bayangkan? Al-Hasan pernah menunggang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi tu Nabi adalah khairul bashar. Jadi Hasan tu naik Nabi tu menjadikan sebagai kuda. Seorang sahabat tengok, ya Allah Rasulullah. Langsung diucapkannya, ni'mar rakibu wal markub, yang naik pun mulia, yang dinaik pun mulia. Baik. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam tak tahan hati sangat dengan Al-Hasan dan juga Sayyidina Husain radhiyallahu taala anhum. Nuruhum kal kaukabain, cahaya mereka itu seperti bintang, seperti 2 bintang. Jaduhum sallu alaihi, atuk mereka, tua mereka, selawatlah ke atasnya. Jadi tuan-tuan, jadi saya nak ajak tuan-tuan ni nak bagi tahu bahwasanya dengan Nabi ni, dengan Nabi ni kita boleh riak. Selawat ni kita boleh riak. Qasidah ni boleh riak. Faham tak? Tunjuk kita tu seronok. Tunjuk kita tu soal Sayyidina Muhammad berseronok dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ni
Ni sebagai pra kepada malam Qasidah Wif. Malam Jumaat, malam Sabtu, tu jangan lepas pulang. Tu malam Qasidah Wif. Gelombang qasidah. Dan jangan siapa mana malam tu ada Sayyidina Muhammad. Jadi jangan duk tahan-tahan hati. Kalau berasa tu mana buatlah apa tuan. Ni duk tahan lagi ni. Semalu depa tengok pelik lagi ni. Tuan-tuan ni nak suruh ulang lagi sekali qasidah ni, lepas tu riak. Tahu riak? Jadi tangan angkat doa ni sallu alaihi ni. Duk tangan duk nak angkat pelik pula dah orang tengok ni. Tuan-tuan, buang semua tu. Mari kita buat qasidah wif. Boleh tak? Insya-Allah. Jadi lepaskan semuanya, segala-galanya. Pasal Tuhan suruh seronok dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Insya-Allah lagi sekali. Terutama anak-anak ada hadis. Buat keluar habis. Insya-Allah. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وذرياته صلى الله وسلم عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركات كل من صلى عليه وينال البركات كل من صلى عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه الله الله وينال البركات كل من صلى عليه وينال البركات كل من صلى عليه النبي يا حاضرين يعلموا علم اليقين النبي يعلموا علم اليقين أن رب العالمين أفضل الصلاة عليه بيصلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركات كل من صلى عليه وينال البركات كل من صلى عليه النبي من حضر النبي خير البشر النبي من حضر النبي خير البشر من دنا له القمر ونزل سلم عليه صلوا صلوات الله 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 وينال البركات كل من صلى عليه وينال البركات كل من صلى عليه النبي ذاك العروس ذكره يحيي النفوس النبي ذكره يحيي النفوس النصارى والمجوس أسلموا على يديه صلوا عليه صلوات الله عليه صلوا ينال البركة كل من صلى عليه وينال البركة كل من صلى عليه الحسن ثم الحسين للنبي قرة العين الحسن ثم الحسين للنبي
البيت جدهم صلوا عليه النبي صلوا عليه الله صلوات الله عليه الله الله نال البركة كل من صلى عليه وينال البركة كل من صلى عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلى عليه وينال البركة كل من صلى عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وذرياته Sallallahu wasallam alaihi. Sebuah hadis. وبه إليه قال حدثنا الحسن بن علي الخلالي قال حدثنا عفان قال حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت عن أنس رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أكل طعاما لعق أصابعه الثلاثة قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أكل طعاما لعق أصابعه الثلاث. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam apabila akan makanan la'aqa mana menjilat asabi'ahu thalas akan tiga jarinya, akan tiga jari, iaitu jari ibham telunjuk, sababah dari itu jari sabab jari ibham jari ibu jari, sababah jari telunjuk dan juga jari tengah iaitu jari dia panggil jari wusta. Jadi Nabi kita menjilat ketiga-tiga jari daripada Nabi kita makan. Jadi masalah senamah maknanya kalau Nabi kita makan, Nabi kita jilat jari, Nabi akan mulakan menjilat jari yang tengah. Jadi yang tengah. Jadi tiga jari ini Nabi akan menjilat jari yang tengah dulu, masalah senam Muhammad. Kemudian diikut dengan sababah jari telunjuk, kemudian barulah Nabi akan menjilat jari yang disebut dengan ibham iaitu ibu jari. Taib. Sebab Nabi mulakan dengan jari tengah. Soalan Sayyidina Muhammad, Nabi mulakan dengan jari tengah sebab jari tengah ni adalah jari yang paling banyak menyentuh makanan. Betul tak? Pasal apa? Sebab soalan Sayyidina Muhammad, jadi bila mana dia tu yang paling banyak menyentuh makanan, dialah yang paling cemas sekali. Dia yang paling cemas sekali soalan Sayyidina Muhammad. Baik. Dan yang keduanya, dia lebih dekat dengan mulut. Jadi bila kita cuba tengok, tak perasan apa? Bila kita makan nasi, tuan, jadi jari yang paling dekat dengan mulut jari mana? Jari tengah. Jadi dialah yang diutamakan oleh Nabi untuk Nabi kita menjilat dulu sebelum yang lain. Baik, soalan Sayyidina Muhammad. Pasal apa dia lebih dekat dengan mulut? Sebab di antara semua, dialah yang lebih panjang. Jadi, soalan Sayyidina Muhammad. Jadi, pasal apa kita kena menjilat jari? Pasal apa Nabi menjilat tiga jari saja? Baik, ceritanya begini. Nabi bila makan dengan tiga jari itu dia panggil sunanul anbiya, sunnah nabi-nabi alaihi wassalatu wassalam. Baik, Nabi makan menggunakan tiga jari, soalan Sayyidina Muhammad. Macam mana kalau orang makan dengan menggunakan satu jari, ada tak? Jadi orang yang makan menggunakan satu jari itu dipanggil mutakabbir, orang yang takabur. Baik, jadi macam mana kalau makan dengan lima jari, itu dipanggil haris, orang yang nak makan sungguh. Baik, jadi Allah Taala Sayyidina Muhammad, jadi walaupun kalau makan nasi tak boleh makan dengan tiga jari, boleh makan dengan lima jari, diharuskan. Tapi kalau boleh menggunakan roti, makan roti dengan menggunakan tiga jari, jadi roti itu kita pegang dengan tiga jari saja. Baik, soalan Sayyidina Muhammad. Jadi satu, yang keduanya berkenaan dengan piring. Piring ataupun pinggan yang kita makan ni, kalau kita makan habis, menurut satu hadis, kalau kita makan habis, mana kita makan sungguh hampir habis. Allah Sayyidina Muhammad, jadi piring itu kita tinggalkan dia dalam keadaan habis dimakan, lincin tu, Allah Sayyidina Muhammad, baik, dia akan mengucapkan istighfar untuk kita. Ya Allah, ampunkanlah dosa orang yang makan ini, wahai Tuhan. Itu kelebihan orang yang makan. Allah Sayyidina Muhammad, dia menjilat jari, bahkan
Maknanya semua yang berkait dengan makanan dalam pinggan itu dimakan kesemuanya. Baik, pasal apa? Pasal apa Nabi suruh jilat? Sebab Nabi sebut fa innahu la yadri fi ayatihinna al barakah. Kita tak tahu di mana duk berkat. Jilat semua. Baik. Bahkan Musa Sayyidina Muhammad, kalau kita makan pula, benda hak jatuh daripada makanan tu jangan tinggal. Tu pun ambil juga. Yang ambil jatuh daripada pinggan, daripada alam tu ambil. Apa kelebihan dia? Kelebihannya orang yang makan hak jatuh daripada pinggan dia ambil makan, dia aman daripada fakir. Dia tak akan fakir selama-lamanya insya-Allah. Tak akan miskin. Tak akan bankrupt, tak akan muflis insya-Allah. Baik. Yang kemudian kedua, dia tak akan terkena penyakit baras, penyakit kusta, penyakit juzam, penyakit hak putih tu kan, putih tangan tu takkan kena dengan hanya menjaga jangan meninggalkan ambil makanan yang jatuh daripada pinggan. Baik. Bahkan kelebihan disebut dalam satu hadis sebut diriwayatkan oleh Abu Syekh Musa Sayyidina Muhammad. Jadi orang tu aman daripada anak jadi bodoh. Tu kelebihannya. Jadi aman daripada anaknya itu menjadi bodoh. Jadi anak siapa-siapa yang ambil, yang jaga makan hak jatuh tu, ambil, insya-Allah anak dia cerdik insya-Allah. Qala kan Nabi sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Muhammad, dalam tu hadis Nabi kita sebut man la'iqas safhah. Jadi satu, yang kedua tuan-tuan, jadi bila mana pinggan kita tu sunnahnya, jadi kita tu tuang air sikit, kita sapu, kita hirup pula air pinggan. Itu sunnah Rasulullah. Nabi kata man la'iqas safha wa la'iqa asabi'ahu ashba'ahu Allahu fid dunya wal akhirah. Siapa saja menjilat jari, menjilat menghabisi semua yang berkait dengan pinggannya, pada ketika itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ashba'ahu Allahu fid dunya wal akhirah. Tuhan akan bagikan dia kenyang di dunia, kenyang juga di akhirat. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma nawwir qulubana bi rahmatik. Allahumma nawwir qulubana bi rahmatik. Allahumma nawwir qulubana kama nawatal arda bi nuri syamsika aban abada bi rahmatika arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallah ta'ala. Tuan-tuan dan puan, sekali lagi saya ingatkan untuk program kita pada 24, 25, 26 dan insya-Allah sebuah buku yang bertajuk Saat Menjenguk Kewafatan Menjenguk oleh Ustaz Ridwan. Kalau nak dalam insya-Allah hari 24 bulan ni kita akan edarkan Saat Kewafatan Menjenguk. Cerita tentang bagaimana saat Rasulullah wafat. Buku itu akan diedarkan pada hari Khamis ni insya-Allah. Wallahu a'lam.